kawasan Tidung dan Simunjan. Jadi di mana shareholder-nya 3,500 orang bagi bahagian Tidung dan Simunjan akan menerima dividen sebanyak 1.2 juta ringgit bagi tahun 2016. Ada tambahan 400 ribu ringgit dibanding dengan tahun lepas. Jadi dividen ini adalah daripada kawasan yang dibangun oleh Indranika Sungai Bahar yang mendapat tak kurang pada 20 ribu tan bagi tahun yang telah sudah pada kawasan